Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalan Ala habibina wa qudwatina Muhammad ibn Amrillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi bi sunnati amma ba'du Yang dihormati al-fadhil tuan imam pengurusi yang takwasa Masjid Al-Aminin Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 21 Zulqa'dah 1444 bersamaan dengan 10 hari bulan Jun 2023 kita dapat bersama dalam majlis ilmu di majlis di Masjid Al Aminin ini dengan tajuk perbincangan kita pada kali ini Iaitulah tentang ibadat korban Ibadat kurban dalam Islam Kita nak tengok kedudukannya Dan bagi kita umat Islam ni Di antara kemampuan untuk berkorban Dan kemahuan nak korban Ramai je orang mampu Tapi ada orang yang tak korban Dia lebih kurang juga cerita korban ni Dengan orang yang pergi haji ha. Orang yang pergi haji Ramai orang yang kaya ada kemampuan, ada duit, macam-macam ada, tapi haji tak sigi. Korban pun satu sama juga. Duit banyak, tapi tak ada korban. Kalau ada korban pun, nuh, ujung-ujung dunia nuh dia hantar. Ataupun dia cari yang paling murah sekali dalam dunia ni, di situlah dia berkorban. Maka pada jemaah sekalian, tajuk yang kita nak bincang ni beberapa perkara, beberapa kelebihan. Fadilat kurban sebab kita nak kempen muslimin dan muslimat supaya setiap rumah satu keluarga ada satu korban. Hai dia kata tak habis ustaz. Satu keluarga, satu rumah sasa korban kita tak suruh melesai kau lembu. Melesai kau kambing cukup dah nak kambing ni banyak mana sangat. Nah. Sekali bakar anak -anak, anak anak setengah ekor kambing tak habis. Kalau arak eh, buat dia makan ekor kambing. Jadi kita yang rasa banyak. Sekarang ni kita kena tengok dari sudut kedudukan ibadat ini dalam Islam. Nah tajuk kitanya korban satu ibadat dalam Islam. Bagi kita pulanya yang mampu dengan yang tak mampu. Kalau tak mampu, alhamdulillah apa saja pun kalau dia tak mampu la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah SWT tidak beri satu keberatan taklif kepada kita dalam perkara yang kita tak mampu. Kalau kita tak gerak tidak dimaafkan. Tak ada lah kalau benda awak larak ke tak larak kena buat juga. Itu bukan Islam lagu tu. Itu dia panggil ajaran orang lain, yang paksa orang supaya buat benda ini dia tak mampu lah. dalam Islam ni mudah Nabi SAW sebut sendiri inna dina yusrun agama Islam kita ni mudah agama Islam kita ni mudah siapa dia menyusahkan agama dia akan tewas dia akan tewas nah, tapi ingatlah agama tu mudah yang salahnya mempermudahkan agama itu ha, tak boleh warna tak semaya itu lorak Nah, itu mempermudah agama Tapi kenapa awak Dalam musafir ni kita boleh kosar Boleh jamak nah, Itu agama itu mudah Tapi kalau pakai tak semaya teguh Itu dia panggil mempermudahkan agama kono kononnya orang musafir ni sibuk Atau orang masuk hospital sakit Maka itu dia panggil mempermudahkan agama Ini satu perkara yang merbahaya di dalam kehidupan seorang manusia Baik para jemaah sekalian, bila kita sebut korban, dia ada masa, ada waktu dan ada dia punya syarat-syarat yang mesti dipatuhi. Jadi kalau kata nak korban, apa benda yang boleh korban? Maka dalam Islam telah menetapkan haiwan yang kita boleh korban, lembu, unta, kambing, biri-biri, Kerbau Boleh kau kerbau kerbau Kau tak ada orang buat Kuda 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 orang tak kerbau dia Orang naik Ayam Ada kau kerbau dengan ayam Tak ada satu ulama kita malah sebut lah tapi perbincangan akademik boleh bayar. Dia kata boleh kerbau dengan, dengan dengan, dengan ayam. Jangan potos kat ni video ni. Oh potos kat ni. Ada pula fatwa kerbau dengan ayam Kita cerita riwayat orang. Tak dia kata ambil mana kata kurban boleh dengan ayam dia ambil mana dia ambil hadis siapa dia mari hari Jumaat mari awal hari Jumaat fakanna ma qarraba badana macam dia kurban saya saya contoh last sekali ayam paling lewat mari boleh telur habis enggak kata kalau boleh dengan ayam telur tak boleh kurban jadi itu dia panggil nabi kita sallallahu alaihi wasallam buat analogi bandingan tentang perjalanan korban itu bukan makna kita ni korban boleh buat jadi para jemaah sekalian untuk maklumat yang jauh lah kita sekarang ni di kawasan kita ni hujan yang begitu lebat mungkin siaran terganggu itu biasa lah ha? siaran terganggu biasa jadi kita buat setakat mana yang kita mampu lah la yukallifullahu nafsan illa usaha baik dari sudut hayawan apa dia benda hak boleh korban? Unta itu paling afdal. Hak paling afdal sekali kita sembelih seekor unta. Beli seekor unta, kita sembelih untuk buat kita yang anak beranak. Hai maha unta. Masa lembu. Pernah kalau kita sembelih anak anak beranak kita seekor lembu? Kaje buat. Tak ada lagi. Ha, tak ada belakang ni dia. Seekor kambing, penuh melihat kau kambing beli kambing ha, lah sekop senara buat okay, anak buat, anak kalau susah barulah kita pergi kepada satu per tujuh daripada lembu ataupun unta mana unta dengan lembu dibenarkan untuk kongsi satu seko boleh tujuh orang tujuh pala tujuh niat kambing tak boleh dia kecil Sepala dia tu satu orang je boleh Walaupun satu orang Tapi dia boleh terserik Dia boleh kongsi pahala Dengan anak-anak anak, dengan keluarga dia ha, Ini jarang kita buat Yang Ada orang duduk tanya soalan dia kata, Ustaz anak dia kecil Baby ni, dia nak dia nak korban juga tahun ni kalau tak payahlah Korban apa, -apa wis susu ya dia Habis Seorang bapak dia boleh berniat satu korban untuk dia dengan ahli rumah dia selalu dengan keluarga dia itu boleh itu maknanya hayawan sudah ada syarat-syarat hayawan ni kita balik lagi tak pekoh lah panjang pula cerita umur berapa dua tahun umur kalau unta panjang umur dia lima tahun baru boleh jadi korban unta lima tahun baru boleh korban lepas apa apa hikmahnya Allah Ta'ala beri umur unta ni tua baru boleh korban boleh jadi unta ni dia panjang masa, umur dia lama, maka diperlewatkan tarikh matang dia boleh korban. Tapi kalau kita pergi hari ni tak kira kebanyakan kedai-kedai hok apa ni, hok masyhur dia panggil hashi. Hashi ni kedai nasi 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 minyak dengan unta, ha, itu itu masyhur. Tapi tak boleh korban waktu tu. Waktu itu untuk makan ya boleh. Baik. Dari sudut masa. Masa yang dibenarkan untuk kita berkorban iaitulah pada yaumun nahri pada hari raya. Itu masa. Oh saya nak sembelih hawa boleh ustaz? Sembelih hawa. Boleh. Tapi itu bukan korban. Boleh untuk makan halal. Dari sembelih hawa tadi paling awal kita boleh sembelih korban selepas solat hari raya. Belum pada itu tidak boleh ha, Itu dah sudut masa Kemudian dibenarkan Dilanjutkan tempoh masa dia Sehingga hari 13 Zulhijjah Dia panggil hari uh, Tashriq yang ketiga Pada jemaah sekalian Kita kena belajarlah nama-nama hari haji Mana hari haji ini Bermula hari 8 Hari 8 nama dia hari Tarwiyah Ingat molek ni Mana boleh tulis-tulis Hari 8 nama dia hari Tarwiyah. Hari 9 nama dia hari Arafah. Hari wukuf. Kita pun tak nak nak kesan pasti. Uh, hari wukuf tahun ni berapa hari boleh? Berapa satu Zulhijah berapa hari boleh tahun ni? Mana hak boleh tengok kalendar tu tak boleh tengok. kalendar masjid ni ada ni. Eh, bila bila hari wukuf hari wukuf tahu hari 9 Zulhijjah tapi orang nak cari bulan Jun ni berapa hari bulan berapa kalau mengikut dalam takwim kita ni dia kata 1 Sembilan 19 Jun betul ya lo kalian dah kita tak ingat apa ni dia, dia ingat hari Jun yang pasal gaji tu bit situ tu Itu tak ingat Maknanya kalau 9 1 21 wala 12 eh bermakna 9 Zulhijah wukuf pada hari Selasa. Takwin ni, takwin hak kita lah bakal ni. Tapi Arab Saudi dia tak bakal. Kita pun tak boleh istihar bila hari wukuf tahun ni kecuali setelah Arab Saudi tengok di akhir bulan Zulkaedah ni dia tengok anak bulan nampak ke tak nampak bila dia isytihar satu Zulhijjah pada tarikh sekian maka telah baru dia digezet sembilan Zulhijjah hari wukuf pada hari gafah mungkin berubah mungkin tak ubah mungkin sama dengan kita atau tak sama Dan kalau sama macam tahun lepas kita rasa tenang tak. orang tak mikir nak puasa hari Arafah ni ikut Mekah ke ikut Malaysia sebab serupa ha, tapi kalau dia beza ha, sudah kalau beza hari dia pening lalu. Dia pergi tanya ustaz, ustaz kita nak puasa hari Arafah ni ikut Mekah ke ikut Malaysia? Ustaz dia kata apa ikut Malaysia -nya? Kita Arafah ni mana ada Malaysia? Ikut Mekah. Dia tanya ustaz lain pula, ah dia kata kita duduk Malaysia pakai apa Mekah? Tanya lagi tanya lagi akhirnya selama air raya dia pun tak puasa. Ha. -ha. itulah anak kata tuan-tuan dan puan-puan kita jangan buat kita jangan buat apa ni puasa hari Arafah ni macam cerita Bani Israel Tahu cerita Bani Israel eh? Cerita Bani Israel kan Dia tanya banyak nak sembelih anak lembu tu Sampai hampir tak boleh nak sembelih anak lembu Main bagi tanya Tanya soalan banyak pada ni ha, nah, Jadi kita terus tanya Jadi kalau kita rasa Puas-puas Ikut Mekah ke ikut Malaysia Puasa dua hari selesai masalah Orang puasa Mekah kita puasa juga Hari 9 Zulhijjah di sini kita puasa juga. Jadi confirm hari Zulhijjah tu kita kita apa? Kita berpuasa. Baik. Maknanya Allah Subhanahu taala letak hari yang paling baik dalam dunia ini Tuan-tuan tanda hadis hari yang paling baik dia panggil afdalu ayyamid dunya. Hari yang paling baik dalam dunia ni. Ha, tanda molek. Hari apa ke hari yang paling baik dalam dunia? Dalam hadis Nabi SAW Nabi kita bersabda Sebagaimana hadis riwayat oleh Al-Bazzar Kata di dalam Sahih Al-Jami' Mengatakan sanat dia baik Rasulullah SAW bersabda Afdalu ayyami dunia Ayyamul asyri Hari yang paling baik dalam dunia Hari 10 awal Zulhijjah ha, Tanda boleh Hari yang paling baik dalam dunia ni bila? hari 10 awal Zulhijjah itu hari paling baik ada pula orang pening dia ya, tu Ustaz Abu Anas saya dengar dulu Ustaz ceramah 10 akhir Ramadan itu yang terbaik kita kata para jemaah sekalian tidak bercanggah di antara hadis ni sebab Nabi kata ayam hari 10 akhir Ramadan malam 10 akhir Ramadan malam. Kenapa? sebab apa 10 akhir Ramadan malam? 10 awal Zulhijah hari. Sebab apa? Siapa dia boleh jawab? Kita beri hadiah. Nah. Ah. Ni jawab. Sebab malam dalam di akhir Ramadan ada malam Lailatul Qadar. Ada malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ni kita beramal pada malam tu digandakan pahala sebanyak alf syarin. 1000 bulan maknanya 83 tahun lebih dia punya gandaan pahala banyak. Setakat kita hidup lah para jemaah sekalian, agak-agaknya berapa kali dah kita boleh jumpa Lailatul Qadar? Berapa kali dah jumpa? Eh, kau tak jumpa kali apa? Jumpa ke tak jumpa? Hei dia kata rasa macam jumpa dah. Ah tak. Ada dalam buku dia tulis tanda-tanda la -tanda qadar. Di antara tandanya pokok suju. Ah lagi. Enggak apa lagi hok aja dengar dah. Tanda la qadar. Ai. Ai telaga naik. Oh naik ada lagi. Apa tu? di sepi laut ni, air laut jadi tawa. Seneng kata kita, nak tahu lah tukar sini. Nah, bawa tikas jadah, gimana yang terawih tepi laut. Tengok-tengok dah mayat, sudah malam maya, itu ailah tawa lailatul qadar ha, masih lagi dekat lagi malam ni itu tak ada alamat alamat-alamat yang yang dicerita tu alamat yang tidak betul Allah taala rahsiakan sembunyikan lailatul qadar tu supaya kita cari 10 malam terakhir maka kata di para ulama Islam berbeza dengan hari Arafah hari Arafah duduk di siang hari hari Arafah duduk di siang hari maka waktu dia berada di 10 awal Zulhijjah hari dia orang tahu dah cuma kita ni macam buat tak tahu je ya. sebab itulah kita nak bagi tahu kepada para jemaah sekalian dia panggil afdalu ayyami dunia hari yang terbaik dalam dunia ni iaitulah 10 awal Zulhijjah mengikut dalam takwim kita ni 1 Zulhijjah bersama dengan 19 Jun tahun ni hari ni berapa Jun dah? hari ni 10 Jun mana 9 hari lagi kita akan jumpa dengan afdalu ayami dunia... hari yang terbaik dalam dunia. Abi kita nak apa? Ha ah, tengok. Soalan mari soalan yang kedua. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma mal 'amalu fi ayamin afdalu minha fi hadhihi. Tidak ada mana-mana amalan yang kita beramal padanya lebih afdal daripada 10 awal Zulhijjah ini. Jadi sahabat tolong tanya bagi pihak kita, dia kata walal jihadu fi sabilillah wahai Rasulullah, walaupun berjihad, qala walal jihadu fi sabilillah. Berjihad pun tak dilawan illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsi wa malihi falam yarji' bi kecuali seorang tu keluar dengan harta dia bawa diri dia, bawa nyawa dia pergi berperang, mati syahid barulah kita tak boleh dia maknanya jadi apa yang kita nak buat apa yang kita nak hadis dalam Bukhari apa yang kita nak buat pada jemaah sekalian bila sampai kepada hari-hari yang dikatakan, yang disebut sebagai afdalu ayamid dunia jadi yang pertama sekali, kita kena kuatkan solat kita pada hari tersebut maknanya solat qabliyah kalau dulu kita semaya terawak, semaya apa ni, semaya jemaah tak apa laju, kuat ke semaya jemaah. Awal pergi masjid, sambil menunggu solat, kita dah solat qabliyah. Kamu dah lepas solat, kita solat ba'diyah. Sambil menunggu solat, kita baca Quran. Mana dalam masa 10 hari ni, kalau kita boleh khatam sekali Quran, Allahu Akbar. Besar tak besar pahala? Sangat besar. Pelajar-pelajar nah, ya, -pelajar hafal Quran, ambil peluang dalam masa 10 hari tu tiga juzuk satu hari khatamlah kita Quran dalam masa 10 hari. Ai dia kata ayy raya mencabar tak tak ada nak baca Quran habis dalam masa sembilan hari. Naik tiga juzuk lebih sikit. Maka kita akan dapat kita mengatakan kita akan dapat pahala yang begitu banyak. Itu yang pertama. Amalan yang kedua yang kita kena buat iaitu amalan berpuasa. Puasa. Nak puasa bila? tidak ada hadis Nabi SAW beritahu bahawa Mungkin kena puasa hari, hari 10 hari 9 hari terawal ni tidak ada habis yang adanya mana adanya dalam 9 hari 9 hari terawal ni kita akan jumpa dengan hari Isnin hari Kamis kita akan jumpa dengan hari Isnin dan hari hari Kamis jumpa mana kalau kita hari Isnin hari Kamis Capur dengan hari Arafah 3 Mana tiga hari daripada sembilan Tapi kalau comel lagi Kita puasa Nabi Daud Lepas kena puasa Nabi Daud Hari satu puasa Dua buka Tiga puasa Lima Tujuh sembilan Maknanya kita boleh Lima hari daripada sembilan hari Oh, dia kata saya nak puasa semua satu hingga sembilan dipersilakan lagi comel kalau boleh puasa semua satu hingga sembilan, kau lawa. Lah, makin elok, makin cantik kita punya kedudukan. Tapi nak buat lagu mana? Sibuk kita ni tak ada nak. Yang penting tingkatkan amalan. Yang ketiga memperbanyakkan zikir. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam risalah yang saya keluar ni. Risalah ni habis kita bagi cara PDF lah kalau nak. Tajuk dia 10 hari terawal Zulhijah. Maka apa yang kita nak buat? Kita Nabi sebut dalam hadis, Fa'aksiru fihinna minat tahlili wa takbiri wa tahmid Maka banyaklah kita bertahlil Mana kata kata bertahlil? Kata la ilaha illallah Wa takbir Kita banyak bertakbir Allahu Akbar Wa tahmid Banyak puji Allah Ta'ala Alhamdulillah Maknanya Zikir yang kita dah kempen pada jemaah sekalian itu Kita kena banyak Iaitulah kita kena banyak zikir Subhanallah Kata belakang Subhanallah Walhamdulillah Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar ha, oh, Timbul soalan Boleh tak kita takbir raya Dalam 10 hari, hari awal ni Boleh Jawabnya boleh Dia panggil takbir itu bagi dua Satu dia panggil takbir mutlak Maknanya takbir matulah ni tak terikat dengan masa raya. Start bulan pada awal satu Zulhijjah kita takbir. Kita jalan kedai kita takbir Allahu Akbar Allahu Akbar. Takkan jangan buat lagu takbir raya takut orang tengok lain macam. Dia kata guano Pak Haji tu. Hai, tu so, dia makan ubat kau dia duduk takbir raya dah ni. Tak, ha ni baru satu hari bulan ni takbir dah dia. Ha letih kita. Penak juga nak jawab tu dah Ha, jadi kita tapi boleh. Kita takbir raya daripada awal lagi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sampai ke akhir. Itu dia panggil takbir mutlak. Maknanya takbir tak terikat dengan sembahyang. Yang kedua dia panggil takbir muqayyad, takbir yang terikat dengan waktu salat hanya kita boleh mula pada bila 9 pagi 9 Zulhijah. Ha ingat tu Imam. Pagi 9 Zulhijah apa masuk subuh tu boleh takbir dah. Kalau orang kapur kata, eh tak kaya lagi tu ime Dia mau tak ngaji Dah, baik tanya, baik ikut kita takbir Ni kita takbir, mari protes pula lah. semua orang lagi tak kata bagi bukan jemaah haji dia boleh mula takbir muqayyad setelah solat subuh pada hari 9 Zulhijah. jadilah tu. Kemudian di antara lagi yang kita kena buat iaitu memperbanyakkan amal soleh, sedekah dan macam-macam dan yang terbaik dari antara amalan kita para jemaah sekalian iaitu lah kita sembelih korban pada hari raya. Apa satu ana jumpa banyak-banyak dah NGO dia kata minta maaf ustaz kita tahu sembelih korban pada hari raya itu termasuk dalam 10 awal Zulhijah. Hari raya tu dia ada nama khas nama dia Yaumul Hajjil Akbar. Tuan tuan tanda nama dia. Hari raya ni nama dia Yaumul Hajjil Akbar, hari haji yang besar, hari raya. Eh. Bukan ke hari haji akbar ni hari wuku hari jumaat. Ha, Bagus juga soalan-soalan hari itu kita boleh tu perjelaskan. Wuku pada hari jumaat yang dikatakan hari haji akbar lebih daripada 70 kali haji pada wuku hari lain. Hadis itu tidak sabit tidak sahih namun begitu memang ada kelebihannya kalau kita wukuf pada hari Jumaat mana kita berkumpul dua hari yang besar dalam satu hari hari Jumaat ni hari besar dalam seminggu hari Arafah hari sebesar dalam setahun jadi bila kumpul hari Arafah dengan hari Jumaat mana berkumpul dua yang ketiga berbetulan dengan hari wukufnya Nabi SAW pada hari Jumaat jadi ada tiga kelebihan lah tidak dinafikan wukuf hari Jumaat tu ada kelebihan tapi kalau nak kata hari Jumaat itulah hari Haji Akbar kita kata tak sebab dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Yaumal Hajjil Akbar pada hari Haji Akbar itu iaitulah hari raya hari raya haji maka pada, pada hari itu banyak ibadat-ibadat jemaah haji yang terkumpul di situ dia boleh melontar dia boleh bercukur dia boleh apa ni sembelih hadiu sembelih dia punya haiwan korban ataupun dam dan dia boleh tawah haji sebab tu nama dia yaumul hajil akbar kerana berkumpul banyaknya ibadat haji pada waktu itu jadi kita hari ni kalau boleh pada jemaah sekalian kita nak sembelih korban kita ni hari raya Hai, NGO kita ni sembelih hari kedua Cari NGO lain. Tak ada NGO kita lah NGO nya. Nak beli kambing seko, ana perhati waktu kita duduk negara Arab anu, eh mudah orang Arab ni. Dekat nak raya dia pergi pasar kambing. Arab ni mudah. Dia beli kambing dia tak atas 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 kereta dia tu, bawa balik ikat kambing di di tepi rumah dia. Lepas maya raya dia klik dia semulih anak-anak dia ya. Tak ada sibuk-sibuk satu kampung mari. Ni meles saya kau kambing, pun habis kapur nak mari kerah. Nah, lepas tu gak mula cari buah haralah tak cukup makan ni. Kambing sikit. Nah, nak cukup dekat buah haralah banyaknya. Allah kita makan kambing kat gini belek-belek cari. Akak tersudu buah haral. Nak jumpa kambing tu payah. dia kata boleh lah dia tahu. Buah bang kuah dah. Nah. Jadi kalau boleh yang kita naknya iaitu kita semelih korban kita kepada air raya. Oh, iya, iya. Kalau kalau hak NGO-NGO ni memang payah lah Sebab mereka ni ada ada apa? Ada masa dia kalau di KL di Kuala Lumpur tu tepat semelih tu. Tepat semelih tu dia kena booking. Orang yang pertama booking dah, tak ada kita. Masjid kita ni hari yang kedua nu, baru boleh. Ada setengah tu hari ketiga baru boleh. Nah, kita kata itu terpulalah. Yang pentingnya Allah Taala tidak memaksa kita yang susah-susah kita sendiri pun tak duduk mayah banyak-banyak lah tak, nah, beli saya kau ambil, letak tepi tambak belakang rumah kan, sudah mayah raya sebenarnya memang hari itu hari raya, hari korban kita telah melaksanakan tugas yang begitu baik, yang disyaratkan oleh Allah Azza Wajalla. maka para jemaah sekalian sekarang ni kita boleh faham bahawa sembelih hayawan sembelih hayawan dalam Islam ni ada banyak dia punya ibadat, cuba tanda orang yang haji orang yang pergi haji lembu ke unta kambing dia sebelah itu nama dia al hadyu hatta yablugh al hadyu mahillah awak sebut dalam Quran hatta yablugh al hadyu mahillah sehingga sampai kambing atau unta kamu tu di tempat dia iaitulah kita sebelah pada air raya tak ada nama dia kalau orang yang boleh anak ah ha. dia panggil maaf belum pergi anak kita, ambil kita dulu. Kalau kita tidak haji, kita semelih hari itu dia panggil semelih al-adahi. Semelih kurban. Bagi orang yang boleh anak, dia panggil aqiqah. Semelih anak tak aqiqah. Kalau orang kahwin, dia panggil walimah. Kalau orang balik daripada musafir, kita pergi Mekah contohnya balik. Pergi umrah ke balik haji ke pergi, mana mana musafir. Bila kita balik, jamuan tu nama dia naqi'ah. An-Naqiyah Kalau oh, ni kita jaga buat Biasanya masyarakat kita ni Nak pergi buat betul tak? Oh panggil, panggil belakang, panggil belakang Ada kenduri rumah kita ni, kita nak pergi haji ni Balik haji senyap Dia pagi, dia apa ni Bagi buah sebeh dengan Kepiah Shanghai, kepiah hak Cina mari Itu ya nah, dia kena ada sa lagi kena ada an-naqiyah yang pentingnya bagi kita sembelih hayawan kurban ini termasuk dalam ibadah sebab apa? Allah Taala sebut dalam Quran, "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli li rabbika wanhar, munalah kamu solat, solat dekat Allah. Ada ulama tafsir kata, "Salli ai salatul Id." Solat gaya. Wanhar sembelihlah korban. Maka ini dipanggil hadan. Dalam ayat surah Al-An'am dalam surah Al-An'am ayat 162 Allah Taala sebut qul inna salati wa nusuk. Katakanlah solat aku dan nusuk aku. Apa makna nusuk? Salah satu daripada makna nusuk itu ada orang terjemah dengan ibadat. Ada nama nusuk itu dengan makna sembelih haiwan kerana Allah Azza wa Jalla maka itu termasuk nama dia an-nusuk. Maka di sini para ulama mengatakan Allah kembar dengan dua ibadat. Qul inna salati wa nusuki. Solat aku dan nusuk aku ayat telah sembelih hayawan. Maka memandangkan dua ibadat ini besar, tidak boleh kita buat kecuali kepada Allah Azza Wajalla semata-mata. Maka jangan sewenang-wenangnya pergi duduk sembelih. Sembelih apa? Sembelih hayawan itu bukan kerana Allah Azza Wajalla tidak boleh. Jadi kita buat ni solat kerana Allah. Kenapa awak solat? Sebab saya ikut perintah Allah Azza wa Jalla. Kenapa sembelih? Sebab mengikut perintah Allah Azza wa Jalla. Cuma bezanya solat ini tak payah habis duit. Dan dia tidak kenyang. Tapi sembelih haiwan walaupun memang untuk kita makan habis duit kita tapi satu ibadat yang Allah Taala nak beri pahala kepada kita. Allah Taala nak beri pahala kepada kita sebab itu tersebut dalam hadis tentang kelebihan korban, ma amila adamiyun min amalin yauma nahri, tidak ada mana-mana amalan yang dibuat oleh seorang anak Adam pada hari raya lebih disukai oleh Allah Azza wa Jalla daripada menumpahkan darah haiwan untuk korban. Jadi ibadat kita pada hari raya korban. Tiba-tiba mari orang hari ini, Allah dia kata ustaz. Alhamdulillah saya dah selesai. Bayar korban di negara yang tertentu. ada ustaz dia ni NGO mai kampus meleh di sana dia apa Lepas tu sudah mai gaya tak ada tak termenung, tak megah talipo. Wana pergi handphone tu. Hai duk tengok live tempat orang sembelih korban. Mungkin hari ni, mungkin esok, mungkin wallahu alam yang betul dalam masa 4 hari tu duk mai tunggu talipo nak tengok orang sembelih korban, kita kata yang afdalnya kitalah berkorban. Ada orang kata, ada orang kata dia kata ustaz. Lecehlah. Ayat ni kita tak sedar dengar. Boleh satu ibadat dia kata leceh. Korban tu ibadat tiba-tiba dia kata ay lecehlah hari gaya ni kita nak jangok. Tak, kita nak comel-comel. Kalau main duduk main semelih kambing gini kak, orang okay, panggil tak comel lah kita. Para jemaah sekalian, nama dia pun berkorban. Bukan hari berhiah hiyah semata-mata. Tapi hari kita apa? Mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan kita korban. Maka pada jemaah sekalian korban ini menunjukkan satu perkara yang besar. Kerana itulah dalam sebuah asar daripada Salman Al-Farisi. radhiyallahu anhu. Dia kata apa? Dakhalal jannah rajulum fi zubab. Seorang lelaki laki dimasuk masuk syurga. Kerana sekol, sekol alak. Seorang lagi pula masuk neraka kerana lalak. Sebab apa? Dia dua orang lelaki lalu satu kawasan kawasan ni kawasan orang kafir syirik. Orang lalu kat ni mesti kena korban satu benda kepada berhala. Kalau tidak dia akan dipancung kepala. Ha. Jadi hok seorang ni kata, tak ada benda nak korban ni. Tiba-tiba lalaknya mai kat dia dia pun ambil lalak ha aku korban dengan lalak ni Capok atas berhala. Maka orang ni telah melakukan syirik kepada Allah Taala dan dia masuk neraka. Hak seorang lagi kata, eh hey, tak mau. Tak mau. Mendekatkan diri kepada Allah Azza Wajalla, walaupun dengan saya lah aku tak mau. Fauduri ba'unuqu, maka dia dipontok kepala dia pada khalal jannah, dia masuk syurga dengan sebab saya lah. Ha, ingat baik-baik. Maka kali itu menunjukkan bahawa sembelih korban ini ibadat. Sembelih korban ibadat. Walihada la yutaqarrabu tak boleh kita bertakarruf kepada Allah Azza Wajalla dengan sembelih kita ni kita bertakaruk kepada benda lain tak boleh sembelih ni untuk takaruk kepada Allah tiba-tiba kita pergi guna untuk orang lain pergi sembelih kat kubur kat contohnya nah. Ay, saya ni oleh kerana dapat projek sekian-sekian saya sudah bernazar nak pergi sembelih korban ni dekat kubur Tok Ayah ni dekat dekat nak pergi sembelih dekat pusu ini semua perbuatan-perbuatan menyalahi syarak eh kalau dekat pusu dekat kubur Tok Wali kita kata logik juga sikit Baru ni anak pergi ke pulau Pulau apa dia? Pulau Pangkur Di sana ada kubu Portugis Ya kubu bukan dia? Portugis ke apa dia? Pertugis, apa, apa dia? Ho, ho, mari, mari ambil Ke Belanda Yang terlupa Yang berarti tengok dalam internet Ada kubu situ Sebelah dia tu ada surau Kita duduk depan kedai tu Tiba-tiba mari orang bawa kambing Mari kambing kita kata nak buat apa kambing ni? Dia kata nak mendekat ni nak sembelih ni nazar ni. Dekat kubu orang putih tu. Kita kata ada juga ni. Eh. Kau biasa kita dok tengok-tengok tu orang sembelih mendekat kubu-kubu tu wali ni. dia. Dia pergi sembelih situ. Ah ha, kata bisalah masyarakat kita ni. Asal kada benda pelik agak sembelih lah kau. Kita sini pun kalau rasa nak makan peri banyak lah, kami kambing, buatlah tugu-tugu apa. Lah. Ramai orang mari sembelih tu kita nanti tunggu nanti tunggu kutik tak ai awak sebelah ni boleh tapi kepala tak boleh buat balik buat balik kena bala gapo-gapo oh tak ekak ubat kolesterol lagi tanya nah pak lima kepala mari ke ni ana kata apa maka tidak boleh kita mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla dengan sembelihan kita ini kepada benda lain jangan buat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu la'anallahu man zabaha li ghairillah. Allah Ta'ala laknat siapa-siapa sembelih khayawan bukan kerana Allah bukan kepada Allah dia juga sembelih yang kedua wala Allah man awa muhdisan Allah Ta'ala laknat orang-orang yang melindungi orang-orang yang melakukan kezaliman orang yang buat zalim kita pergi lindungi dia kita pergi tolong dia nak selamatkan dia ada juga ulama hadis kata awa muhdisan muhdisah di sini orang yang melakukan perkara-perkara bid'ah ah yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pergi sokong, itu bahaya. yang ketiga wala'an Allah man walidaihi. Allah Taala laknat siapa laknat anak ayah dia. Hai, eh, terkejut juga ni. Nak, ada ke orang laknat ibu apa? Kalau orang tak gila lah, tak ada laknat mak dia tak? Lah. ada. Dia kata mak dia tak betul. Bila orang tanya Nabi SAW Bagaimana seorang itu melaknak mak dia Maka Nabi kata Man na walida fulan Bila orang lagi kata huduh ke mak orang Dia kata basah pok mu tak usah Dia kata ke orang itu Orang itu akan kata pula Mung lah ayah mung lah tak usah ha, Itu dia panggil Siapa dia laknak ayah orang lain Mak ayah orang lain Orang itu laknak mak dia Bermakna dia telah melaknak ayah dia sendiri ha, Jangan buat perbuatan yang keempat wala'an Allah man ghayyara al-manar. Allah Taala laknat sesiapa yang mengubah batu sempadan tanah. Ha, hak ni ni kita kita ceramah tajuk lain. Ya. Kalau masuk ni tak dia sembelih korban. Banyak isu sekarang ni orang ubah sempadan tanah, ubah. Orang kata ustaz saya ubah ni bukan hak orang tanah kerajaan. Rizak jalan. Ha, rizak jalan luar. Dia ambil tanah tu buat pagas itu. Hati-hati kita ambil hak orang ramai itu. Hak mana orang mana duduk duduk apa ni? Duduk pindah dia punya sempadan tanah tu buat gitu kan cepat. Sebelum dilaknat oleh Allah Azza wajalla. Baik, kita tak segi hak lain. Hadis ini sahih dalam Muslim kata di para ulama di manakah bahayanya sembelih tidak kerana Allah Taala Maka dalam ayat Quran tu ada sebut innasolati wanusuki surah, surah al-an'am 162 dan juga surah al-kausar fasallilirabbika wanhar solatlah apa ni Karena Allah dan sembelihlah korban maka di sini kata di para ulama termasuk larangan di la'nat ini mazubiha semua benda yang disembelih untuk nak mendekatkan diri lain daripada Allah taala sama ada untuk wali ke untuk kubur-kubur ke untuk tunggu kayu ke berapa maka ini dikira orang itu dilaknat jangan buat lah eh, dia kata kita nak kita nak lepas nazar ya tak payah nak nazar nazar untuk Allah Azza wa Jalla kita semulai kambing kita bermakan orang-orang miskin di kampung kita sesama masalah yang kedua mazu bihalil lahmi dia tak ada tak ada kubur, tak ada wali, tak ada apa. Dia dia sembelih kerana dia nak makan. Tetapi sebut nama lain daripada Allah Taala, bukan sebut bismillah. Dia sebut nama berapa muka, muka lain. Itu juga makanannya haram. Yang ketiga maqsidah bil benda yang dia tujuan yang dia sembelih ni kerana nak membesarkan makhluk. Jadi tok bomo kata, ah tok bomo kata ni. Tak, dia kata mu ni kalau nak nak berjaya dalam projek dalam perjuangan ini kena pergi sembelih sini-sini dekat pusu kau, dekat pokok kayu kau. pergi sembelih kita jangan ikut perangai orang lain orang yang bukan Islam relax dia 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 pergi sembelih ayah ayah putih gil tak buah lima situ yang sahabat kita ni Ibrahim nak ambil lima atau keltok ni lepas tu lepas tu keltok dia ambil pakai makan buat dia tak akibu tak akibu pakai lima tak. Aku ha. kau ambil pakai lima tokek. Tokek mari tak ada lah lima dia. Ingat kau hatu jin dia makan. Dia kebuk ni makan. Ha. Ni ada orang tanya. Dia dia bit ni, ni ayam putih ni dia semelah untuk berhala tapi dia suruh orang Melayu semelah. Mu semelah kerana berhala. Boleh makan tak boleh makan. Kita kata kalau semelah tu kerana untuk berhala tak boleh makan. Ha. Sebab dia semelah bukan kerana Allah. Ha. jangan, jangan duduk jadi tali baru lah kita ni orang-orang Islam dah tahu dah dia sembelih takarrab nak, nak, mendekat diri kepada berhala biar buat dia lah sembelihnya apa awak kita capai tangan dia tu yang keempat sembelih kerana istinzalan bil barakah kita sembelih kerana nak ambil berkat ha, itu pun bahaya juga yang kelima ketika nak masuk tok bomo sembelih kerana tok bomo kata mu ni kalau nak selamat dalam rumah ni rumah baru awak ni sembelih ayam putih lah muka tu, sembelih mengotu sembelih mengani ini semua permainan ahli-ahli sihir Jangan dipercaya kepada dia Maka kita mengatakan kesimpulannya bahawa sembelih itu ibadat Satu lagi di antara tanda ibadatnya Nabi SAW ketika sembelih hayawan kurban Dia pusing muka kambing dia itu ke arah kiblat. Dia tidak kata ikut Tak ke mana-mana pun tak Arah kiblat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sembelih kambing sembelih kata di Jabir bin Abdullah zabahan Nabi sallallahu alaihi wasallam kabshaini arqani dua ekor kambing kibah yang besar muwajjihan nahwal qiblah dia hadap muka kambing itu ke arah kiblat itu menunjukkan kepada perkara yang disebut jadi para jemaah sekalian banyaklah kalau kita nak masuk dalam bab kelebihan dia kita ambil juga secara ringkas kemudian kita sebut beberapa perkara isu yang berlaku dalam masyarakat yang perlu diperbetulkan kalau tidak kita bimbang hari ini kita anjur majlis korban tapi kita makan hak orang. Hati-hati tuan-tuan. Apakah hikmat disyariatkan korban? Ini ada satu risalah yang saya keluar, tajuk dia korban dan ada-adanya. Risalah ni habis cetak, kita bagi PDF kan lah Ha, nanti boleh baca, ambil di Facebook kita boleh. Di antara hikmah yang pertama menghidupkan sunnah Nabi Ibrahim alaihissalam. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ni kalau pergi Mekah Banyak amalan-amalan yang haji Terkait dengan apa yang telah dibuat oleh Nabi Ibrahim AS Kita tawaf Ibrahim yang bina Kaabah Yang terakhir yang disebut dalam Quran Kita saing di antara Sapa dengan Marwah Isu dia siapa dia? Sayyidah Hajar Isteri Nabi Ibrahim yang Berlari cari air dengan um, anak untuk anak dia Ismail mana lagi Nabi Ismail Allah Ta'ala perintah Ibrahim supaya sembelih. akhirnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala hantar mari falamma aslama liwatalahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqtar ru'ya inna kathalika nazil muhsinin maka Allah Ta'ala bagi hantar mari wafadainahu bizibhin azim Allah Ta'ala ganti semula Ismail Dengan semula seekor kibah yang besar Maka pada ketika itu sampai hari ini kita duduk semula Korban sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi Ibrahim AS Jadi kita kena ingat Bila kita semula korban itu kita kena ingat Bahawa korban yang kita semula ini Sebagai mengahyakan sunnah yang diajar oleh Yang dibawa oleh Nabi Ibrahim AS Yang kedua Hikmah yang kedua, faedah yang kedua Semelih kurban untuk memperluaskan Makan minum Keluarga kita Orang-orang pakai miskin pada hari raya Orang yang pakai miskin pada hari raya Dan juga jiran tetangga Yang yang kaya Dia yang, yang miskin Tak kira lah, kalau kaya dia panggil hadiah Kalau orang yang miskin dia panggil sedekah Kita kena ingat istilah Maknanya sebab tu bila kita semelih kurban Elok kita bagi tiga kan? Kita tiga. Satu kita guna untuk anak-anak kita. Sama ada kita nak makan hari ni ataupun kita nak simpan dalam peti silakan. Satu lagi bahagian kita beri pada fuqara masakin. Sama ada kita masak panggil orang makan ataupun kita bagi ragi mentah ikut dia nak buat apa. ada orang yang nak jemur nak simpan, ada orang ni apa ni nak makan hak orang masak dah. Kemudian satu bahagian lagi kita beri untuk hadiah kepada jiran-jiran kita, keluarga kita yang kaya. Tak ada masalah. Sebab kita bui orang okay, lah lain bui pula kita mai dia badi tukar gitulah. Nah, setengah orang kita bagi bagi tukar Tepat meleh lagi. Orang oh, ni aku sepoha, mu sepoha. Akhir kali pakai tak bagi mana? Pakai dak mai tu tukar lagi. Nah, jadi jangan duk sangat sangatlah kita dengan Tuhan. Ya pan, ya, pan. Dapat dia ni, dia mai badi tukar, akhir kali tak kurang pun dia sekor ambil Akhir kali kau ambil juga sebab dia bagi tukar orang itu okay, Ah ni. Ah ni sepoha, aku bagi hadiah kamu. Kawan itu pun aku hadiah mu Pergi orang ni pula, we ha ni pula. Akhir kali saya kau ambil tak kurang pun, buat balik itu dia panggil main pertukaran hadiah. Semua tu helah untuk tak nak bagi kepada orang pakai miskin, kita kata jangan gitu. Bagi sungguh-sungguh. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjurkan supaya kita beri makan. Asalnya, asal di awal Islam dulu daging korban ini tidak dibenarkan lebih daripada 3 hari simpan. Sebab masa tu orang susah. Orang susah, ramai orang pakai miskin, dibenarkan. Tidak dibenarkan simpan. Bila orang dah kaya, korban-korban pun -korban banyak, unta-unta pun banyak dah mari, unta zakat lagi, unta ghanimah lagi, maka Nabi kata, Kulu waddakhiru. Makan, simpan. Jadi zaman dulu tak ada peti. Sebab itulah nama dia hari, hari-hari raya, nama dia hari korban. Betul tak? Hari 11, 12, 13 Hari ke apa nama? 13 Zul Hijjah Hari apa nama? Ha? Hari ke apa? Hari Tashri Sebab apa nama dia hari Tashri? Ha, nah, sebab apa nama 13, 12, 13 hari Tashri? Sebab apa, apa? Dan mengikut dalam bahasa asalnya Dia panggil hari jemur daging ha, uh, Dia semula Dia jemur daging dia tu Hari zaman kita hari ni Peti ais telah merusakkan tasyrik tak ada dah orang jemur daging ni ha. kalau ada jemur daging salah sikit-sikit nak makan-makan hak -makan, jenis jemur begitu ya tapi asalnya semua masuk dalam peti belaka maka diperluaskan kehidupan pada hari itu dengan kita saya seekor kambing ataupun sebahagian daripada lembu atau unta yang kita ada kita bagi kepada orang supaya apa supaya kehidupan hari itu gembira orang yang tak makan daging banyak hari boleh makan Nah, orang-orang miskin yang tak jumpa lagi pun dia jumpa hari tu, kita kata alhamdulillah. Nah, pasal itulah ana secara peribadinya sangat-sangat menggalakkan tuan-tuan dan puan-puan supaya kita semelih korban di tempat kita hari raya. melih tempat kita hari raya. Itu yang sepatut. Oh saya tadi lah. Kalau tak ada orang nak nganjur kita beli je, saya kau kambing. melih pokok kita nak beranak. Oh tak kenyam. Uh, kalau kita kata saya tak pandai sembelih. Saya eh, panggil lah orang-orang masjid orang pandai tu. Tak. Cuma syarat dia, ingat ni pada Jumaat sekalian. Syarat kita bila kita panggil orang, orang sembelih, kita tak boleh bagi tak boleh bagi upah sembelih daripada daging korban. Pasal apa? Ha ni, ni timbul masalah sekarang ni. Timbul soalan banyak. Dia kata kita pakai gini ah, ya, tak. Awak sembelihlah daging ni. Nanti kita bila 2 kilo kau awak. Dua kilo itu atas dasar apa kita beri kepada tukang sembelih? Sebab dia mari sembelih ke lembu kita. Bermakna itu yang jadi upah. Mana kalau kita upah dua kilo, bermakna lembu ni tak cukup dua kilo daripada 80 kilo ke 100 kilo itu. Kerana itu tidak dibenarkan. Jadi nak selesaikan masalah, tukang sembelih mari, kita tanya lagi. Hmm, melihat. lembu ni berapa sekor? 50 ringgit. Ambil 50, ya Allah, bismillah, tawakal Allah. Sembelih lembu kita, beres. Lepas tu bila kita ambil daging kita, tak semua nak kita dok bagi daging nanti, dia ada lagi. Kita we had pulak pula sedekah, tak ada tak ada masalah. Ha, sebab yang tak bolehnya dijadikan daging itu sebagai upah. Itu tidak boleh. lah untuk menyelesaikan masalah ni, setiap tahun timbul soalan ni, kita masuk lalu dalam bajet harga lembu. Kalau harga lembu berapa tujuh, 4 ribu sekor ke apa-apa tak masuk lagi 4 ribu 50 ringgit 50 ringgit itu untuk orang sembelih atau tu tukar lapah kita panggil tapi kalau kita semua kotor royong belaka tukar sembelih pun ahli kita sini nah, dia pun kotor royong sekali ramai-ramai nanti kita ambil daging bagi tak masuk dalam kira-kira upah itu dibenarkan cuma ada satu perkara kita sebut lah lah sebab anda nampak ada kepincangannya dalam uh, apa ini pelaksanaan korban di sebahagian tempat setengah tempat ni bila kita masuk bahagian korban di masjid kita ni contohnya bukan masjid ni lah masjid mana-mana dia ambil daging semua tuai korban tu dibagi 3 kilo daging saja boleh 3 kilo dia orang lain-lain tu dia bagi kepada orang, orang miskin ahli-ahli karya mengikut kaedah dalam pekah kata tak boleh kecuali kita isi borang apa dia borang borang persetujuan bahawa saya korban dengan kumpulan ini daging semua sekali saya sedekah kepada ahli-ahli karya saya hanya nak ambil 2 kilo atau 3 kilo nak ambil telinga sikit, nak ambil perut sikit contohnya, itu dibenarkan persetujuan tapi sekarang ni banyak penganjur tak ambil persetujuan cuma tuai daging lagi duduk tunggu, bawa besi besar begini dalam kereta boleh tiga kilo, mengenai palu dia Allah makan anak-anak pun oh tak cukup, nah, kita kena ingat pihak penganjur biar telus biar telus bahawa kalau melihat sini, ni cara kita Ayah aku tak boleh, aku nak lagi, ah, tak boleh Maka sebab itu bila kita sembelih seekor lembu kita kena bagi tujuh topok, tujuh bahagian. Sebab seekor lembu itu tujuh tujuh nama ada. sudah bagi tujuh bahagian, kita bagi dia tanya. Saudara, Pak Haji, Mak Cik, ini bahagia Pak Cik. Ambillah nak banyak mana pun. Kalau tak tak mau, hok tak sini tinggal sini kita akan bagi pada ahli Korea. Pak cik ni tak ada masalah apa-apa, mengko dia, dia bayar dah 700 800. Berapa sini? Berapa sebahagian sini? 800, 700 sekitar itulah. Ah oh, tak ada gapo panggil anak anak dia, mai mai mai, ni gi kita ni. Buh dalam besi, dalam gun ni wak klik atas kereta, assalamualaikum. Memang hak dia. Jangan cekok pinggir pula ejek majik. Gua nak nak ambil belaka. Itu hak dia, dia bayar 800. Akhirnya kata, aku nak ambil 2 3 kilo ya. dah nak makan anak beranak sekali lagi hak lain sedekah itu terpulang sebab itu kita penganjur biar jelas jangan duk muda-muda ah eh. tiga kali sudah awak hak lain lah itu hak dia pasal dia beli dengan duit dia 800 ribu satu bahagian tiba-tiba kita beri pada dia 45 kilo yang tidak cukup dengan harga yang dibayar kita kena ingatlah banyaklah kepincangan yang berlaku kalau di luar negara dia berlaku wakalah at, wakil atas wakil. Itu, itu itu itu, dia panggil masalah implikasi dari sudut syariat wakil atas wakil. Hari ini saya dapat berita yang kurang baik. Daripada uh, Mekah Al Mukarramah ni mau orang duduk kempen di kota Semelih Mekah murah. dia ambil RM490. RM490 dia ambil 500 riyal ke duit kita berjatuh lagi duit kita murah sekarang nebangin duit, duit duit ria Saudi mahal duit kita murah hati-hati tuan-tuan bila duit kita murah bila tukang arak Saudi tu kita jadi banyak lagi duit kita jatuh maka pada waktu itu duit kalau kita bayar 500 ning apa apa jadi mungkin ning 400 setengah kau ning apa apa jadi me ikut ni sahabat kita yang menulis ni kata kata mulai tahun ni undang-undang baru takmim arak larangan sembelih kambing betina di Mekah tak benar bila dia sembelih kambing yang ada yang dibenarkan itu yang dibenarkan kambing kambing yang dibenarkan kambing mahal lebih kurang dalam 700 rial seko kambing saja sedangkan anda tengok dalam iklan ni 500 ringgit oh kurban di Mekah boleh hadiah lagi macam-macam sekarang ni macam mana wakalah yang sudah diambil sedangkan harga tak boleh nak bayar hati-hati tuan-tuan banyak benda-benda yang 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 masalah batal lah saya pagi tadi bila tengok banyak sangat iklan-iklan yang iklan upah haji badal haji pun iklan iklan korban di Mekah pun kuat iklan skem uh, skim-skim saham-saham cepat kaya ni pun banyak maka nak gambar kita pun keluar sekali siapa orang yang terkejut eh bila Abu Anah jadi tokem ke ni ni kita kata astagfirullahalazim jadi maka kita buat penafian saya tak terlibat dengan mana-mana saham kempen tak ada kita tak terlibat dengan mana-mana kempen pada haji Tak ada Kita juga tidak terlibat menjadi wakil Mana-mana ejen -mana sembelih korban di luar negara Ataupun dalam negara, tak ada nah, Jadi orang guna gambar Kita kata itu satu kezaliman yang dia buat Satu, satu orang panggil benda yang tak baik Kita kata tak salah Awak nak menega-menega Tapi jangan duduk, duduk, jual orang Kata orang nah, ini bahaya ini. jadi bahaya ni. Jadi Mekah tahun ni bermasalahlah orang ambil duit 500 tu. Harga kambing dah 700. Jadi dia janji lagi nak bagi tu bagi ni kita kata susah. Baiklah. Sebagai perbincangan yang terakhir, kita tak mau panjangkan majlis kita. Bagi orang yang nak, nak korban, nah, dengar ni, tuan-tuan dan puan-puan, bagi orang yang nak berkorban tahun ni. Dia sudah bayar harga dia kepada syarikat. Ejen Tak kira lah, masjid ke, ahli karya ke, bayar ke syarikat-syarikat dua negara ke. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iza dal sebenarnya Nabi iza dal dakhalatil ashru apabila masuk 10 awal Zulhijah. Mana kalau kita tengok dalam jadual tadi 19 hari bulan. Maknanya hari hari akhir Zulkaedah kita kena bersedia dah. Bersedia potong kuku, anda misal bagi orang lelaki lah kalau nak pergi bojeng, rambut raya siap-siap sebab bila masuk ya maghrib malam malam satu Dhul Hijjah wa arada ahadukum an kamu ada niat nak korban fala yamassa min sya'rihi wa bashari syai'an nabi kata jangan lagi sentuh kamu kulit kamu ni jangan potong dan rambut-rambut jangan dikerat termasuklah kuku kita ni tak boleh lagi kita potong nah, jadi pada jemaah sekalian itu di antara SOP bagi orang yang nak korban baik Tadi ustaz kata seekor kambing kita boleh kurban satu family. Nah, contohnya saya nak kurban. Kita pun niat. Ini kurban untuk aku dengan keluarga aku. Jadi hak tak boleh potong kokunya si ayah yang berniat saja. Ataupun ibu berniat. Nah, ayah dia seekor, mak dia kata saya ada duit juga, kita pun ada fulus, maknanya ada duit sendiri. Dia nak dia nak kurban untuk dia sendiri. Tak apa, dia niat. Dia dengan keluarga dia Maka orang yang berniat saja yang tak boleh potong kuku dengan rambut tadi. Anak dia hak dia masuk niat sekali tu bebas. Budak-budak ni, anak-anak ni tak payah. Uh, tidak kena pantang larang. Oh, dikata haram ke? Banyak tanya. Kalau kita buat juga haram ke tidak? Al-Imam Nawawi rahimahullah taala telah menjelaskan bahawa para ulama berbeza pandangan pendapat tentang hukum hadis ini. Imam Ahmad dan sebahagian ulama Syafi'i kata haram kalau kita potong kuku, potong rambut. Imam Syafi'i dan ulama Syafi'i yang lain mengatakan makruh. Mana makruh tu tak comel lah. Benda hak kita boleh tak buat. Eh, korban pun bagi kita di mazhab kita ni sunat. Sunat dan sunat pula tidak memotong kuku. Jadi kita jaga dua-dua sunat. Sunat dari sudut am perbuatan tubuh badan, sunat dari sudut amali uh, korban itu sendiri dua-dua itu sunat jadi para jemaah sekalian ambillah peringatan ini bermula daripada satu Zulhijjah sampai sembelih korban oh dia kata ustaz saya sembelih korban luar negara mengikut AJ yang kata giliran untuk Malaysia akan sembelih pada hari 13 ha, kita tunggu kuku kita tak ada sembelih tak ada, ada potong lagi sampai hari 13 mari video tunjuk sembelih dah nama kita naik dah barulah kita boleh potong kuku Air raya dah ni. Lah. Dia bukan ikut air raya. Pantang larang itu berakhir tempoh dia sehingga sembelih korban. Bila sembelih korban tu bereslah. Bolehlah kita buat. ini peringatanlah pada jemaah sekalian. Itu sajalah yang dapat kita bincang-bincangkan. Banyak lagi isu korban ni. Jadi anak tak sempat nak, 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 nak apa ni, nak, nak ulah semua. Tapi yang kesimpulan kita mengatakan bahawa korban itu ibadat. Jangan duk sembelih ikut si Eh, pergi sembelih dekat tunggu kayu ke apa jangan benda nak masuk rumah pun kata melih ayah putih ke ayah kelabu tak sah itu semua perbuatan karut, yang pergi kepada khurafat yang sangat berbahaya kepada masyarakat dan banyak lagi lah perkara-perkara yang berkaitan dengan sembelih kita mengatakan korban ibadat yang terbaik yang afdal kita buat di mana tempat kita berhari raya kita kempen setiap rumah setiap keluarga ada satu korban mudah-mudahan Allah taala rahmati kita semua subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh